Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Alhamdulillah, bulan ini disampaikan Allah Ta'ala baru balik Mekah dalam 2-3 hari lepas. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sebulan sebelumnya tu kita datang sini, kita tak tahu kita nak pergi Mekah pun, tak ada jadual, tak ada apa pun. Dia digerakkan oleh Allah Ta'ala, diatur oleh Allah Ta'ala sampai selamat pergi, selamat balik. Dapatlah tengok hal-hal Mekah bagaimana, Madinah bagaimana, betul-betul lah akhir zaman dah nak sampai. Kena banyakkan doa. Kita tahu nanti Mahdi kalau datang dia akan merdekakan mana? Palestin. Belum, Mekah dulu. Mekah dulu, kemudian Madinah dulu. Mekah dahulu, kemudian Madinah dulu, kemudian Palestin. 3 kota besar Islam dia selamatkan, barulah lain-lain tempatnya lagi, begitu ya. Allah subhanallah, dah kita lihat dan akhir-akhir zaman ini kena banyak buka mata hati tengok. Kalau buka dengan mata kepala saja, kita tengok cantik dan indah, bahkan kita tengok semuanya elok dan megah. Wah, makin indah, makin megah, makin lawa, makin bagus. Zahirnya, hakikat di sebaliknya kita tengok Allah, makin yang bukan-bukan, macam-macam perkara di sana dan di sini, macam-macam banyaknya. Berlindung sama Allah Ta'ala. Yang paling kita takut sekali yang bukan-bukan yang mana ialah dalam diri kita tu. Kita tengok diri kita macam okey, macam baik. Sekali rupanya kita lah salah satu daripada yang terfitnah, na'udzubillah. Kita lah salah satu yang na'udzubillah, berlindunglah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Janganlah sampai terikut arus yang menghanyutkan. Berlindung sama Allah Ta'ala. Dan semuanya adalah atas nama kebaikan, atas nama kemanfaatan, atas nama kemajuan, atas nama agama sekalipun. Itu yang kita takutkan. Habis kalau kita nak ikut agama yang macam mana? Ikut agama yang macam mana kalau sampai begitu? Hatinya kena damping dengan Rasulullah. Sebab itu banyak selawat atas Nabi, banyak istighfar pada akhir zaman. Rasulullah mengatakan untung orang yang dalam catatannya banyak istighfar dan banyak selawat. Istighfar jadi bersih hati kita daripada dosa. Kalau hati kita bersih pada dosa, dia tidak menangkap dosa baru. Dia tidak akan attracted, tidak akan tertarik dengan dosa baru. Dan kalau berdamping dengan Rasulullah akan senantiasa dapat panduan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akan senantiasa manakan tidak Rasulullah beri salam kepada kita. Minta maaf, lupa. Habib Zain bin Smith kirim salam. Dia bilang apabila kau balik kirim salam, semua yang kau jumpa semua kirim salam, sahabat-sahabat semua kirim salam, anak murid semua kirim salam. Ini semua kita sahabat-sahabat kita, kawan-kawan Habib Zain sendiri. Tak mudah nak pergi rumah dia. Dia sebut personally, disuruh sebutkan salam, begitu ya. Di rumah dia tu kita tengok di antara mutiara yang dapat kita kongsikan ialah beliau mengatakan Nabi sebut kalau aku tidaklah umat aku beri salam kepadaku kecuali rohku dikembalikan kepada jasadku untuk membalas salam. Dia bilang apa maksud tu? Tak bermakna jasad Nabi tu kosong dalam barzakh. Apabila kita selawat baru rohnya masuk balik, bukan. Bahkan Nabi hidup. Apa maksud itu dikembalikan? Dikembalikan kepada umat. Maksudnya iaitu apa? Nabi senantiasa menghadap kepada Allah dalam setinggi-tinggi magam ialah orang yang senantiasa menghadap kepada Allah Ta'ala di jannah nanti ya. Dan Nabi senantiasa berdamping dengan Tuhan, menghadap kepada Tuhan senantiasa. Tetapi pasal umatnya sayang, umatnya selawat kepada Nabi, Allah izin Nabi untuk kembali sekejap selawat kepada umatnya. Allah Ta'ala izin, maka diberi izin, maka Nabi balas selawat. Tapi umatnya selawat tak berhenti-henti. Bermakna Nabi dalam waktu yang sama senantiasa menghadap Allah sambil jawab salam kita. Allah. Jadi Nabi jawab salam kita sambil Nabi menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak putus Nabi punya menghadap kepada Allah Ta'ala. Tak bermakna Nabi menghadap balas salam kita, Nabi berpaling daripada Allah tau. Bukan ya. Jadi Nabi masih tetap menghadap kepada Allah sambil diizinkan untuk selawat kepada kita, untuk balas salam kita. Tak akan besar tu maknanya. Nabi menghadap kepada Allah Ta'ala. Habib Zain bilang pesankan begitu ya. Allah, jadi kita ucap salam kepada mana kan kalau dah senantiasa dibalas salam oleh nabinya, yang nabinya sedang berdamping dengan Tuhannya, agak-agak boleh sesat tak orang tu? Berlindung sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu semua tu adalah gambaran Dajjal ya. Itu semua tu gambaran Dajjal ya. Jangan kita sangka nanti Dajjal kalau keluar macam monster, mata dia satu, gigi dia bersiung, menyeringai. Dia keluar secantik-cantik manusia, seindah-indah manusia, semenawan-menawan rupa walaupun matanya sebelah. Sebab kalau muka dia keluar macam monster, orang pun takut. Khususnya orang putih, orang kan suka yang handsome begitu kan. Kalau Dajjal tu dia kalau keluar dia punya menawan, dia punya mempersonakan,
Allah, tengok muka dia saja charming face orang bilang. Dia punya perawakan itu begitu menawan sekali. Walaupun teman tersebelah. Yang dibawa semua tu keindahan dan kehebatan, kecemerlangan, kemajuan, semua tu. Tapi semua palsu belaka. Saya selalu sebutkan ya, era dulu. Okey, kita boleh jalan-jalan, boleh apa semua. Era COVID. Kita duduk kat rumah, tak boleh ke mana-mana, sempit, tak boleh travel, tak boleh apa semua. Allah, susah sampai ada orang bunuh diri semua banyak kan, era COVID. Kemudian era sekarang ini. Seronok, gembira, boleh jualan balik, boleh ke sana kemari, boleh makan angin, boleh apa. Lepas itu, kita akan tunggu era Mahdi. Sebelum Mahdi akan zaman era perang. Akan era perang. Jadi bermakna tak tahu antara kita dengan era perang tu, zaman kita yang sekarang ini bertahan berapa lama, wallahu alam. Semua tapi itulah eranya. Era tenang, damai, aman sekarang. Bahkan sekarang lebih nampaknya macam lebih hebat daripada sebelum COVID. Bisnes menaju, ekonomi apa semua. Kemudian akan datang era perang. Lepas era perang, dan kita tak tahu bukan maknanya minggu depan ke, lusa ke, apa setahun ke, boleh jadi 100 tahun, boleh jadi 200 tahun, boleh jadi 2 hari, boleh jadi 3 hari. Wallahu alam. Pokok itulah dia punya era dia. Era perang dahsyat. Lepas era perang akan era Mahdi. Akan era Mahdi. Dalam era Mahdi ada datang era Dajjal. Kemudian tu era Sayyidina Isa alaihissalam. Dan bawah Mahdi orang tak selesa tahu. Jangan Mahdi datang semua buat Imam Mahdi siap bendera sambut dia. Tak semua terima dia tahu. Tak semua terima dia. Yang bukan ahli sunnah wal jamaah tentu reject dia. Dia bilang ni bukan ini apa, ni Mahdi ni begini-begini, ni bukan Mahdi ni, Mahdi kami lain. Mahdi kami lain. Yang tengok ini apa pula ni Mahdi ni, bawa tahlil, bawa maulid ni, bid'ah ni punya Mahdi. Dia tak terima. Yang ahli sunnah wal jamaah pun semua terima ke? Yang keduniaan dia tengok Mahdi tak ada dunia. Macam biasa Nabi Habib kita, siapa ni, Pak Agak mana ni, begitu tak semangat. Okeylah Mahdi jugalah diterimalah. Pasal dia ahli sunnah wal jamaah. Tetapi hatinya tak cocok dengan Mahdi. Tak selesa dengan Mahdi. Nak selesa dengan Mahdi kena jiwanya jiwa wali, zuhud, tasawuf, zuhud, tawaduk, ikhlas, redha, sabar. Segala sifat mazmumah kena zahir. Sifat mahmudah kena zahir. Sifat mazmumah semua kena padam. Sebab Mahdi sifatnya begitu. Takkan sama dengan dia yang kecuali yang bersama sikap dengan dia. Kemudian kalau yang masih ahli suka dunia, yang tak boleh sabar, yang tak boleh apa semua, dia tak cocok dengan Mahdi. Sebab tuntutan zaman Mahdi, dan tak ada main-main zaman Mahdi. Tak ada pura-pura zaman Mahdi. Tak ada bertayang-tayang, konon aku baik, konon aku alim, konon aku ada agama. No such thing. Tak laku zaman dia semua. Kau okey, dia terima semua. Tapi orang tuan punya sendiri tak selesa. Tuan punya sendiri tak selesa. Mekah Madinah sendiri, Dajjal tak masuk Mekah Madinah. Syaitan iblis masuk Mekah Madinah. Dajjal tak masuk ke Madinah, tak masuk Mekah Madinah. Tetapi orang Mekah Madinah keluar dapatkan Dajjal. Na'udzubillah, mereka akan keluar dapatkan Dajjal, dan ada setengah grup yang tak ada ke Madinah akan keluar daripada Mahdi. Akan keluar daripada Mahdi. Siapa tu yang akan keluar? Sebab sebab tu kita sebut era tadi. Kemudian ada era perang yang porak-peranda sangat. Jadi apabila Imam Mahdi datang, tenteram, aman, damai. Tenteram, aman, damai. Aman, damai. Dia expect, dia harap Mahdi kembalikan zaman macam sekarang ini. Boleh jalan, boleh apa semua, begitu begini semua. Dia tak dapat, dia tak selesa. Apa ni punya pentadbiran, apa ni punya pentadbiran. Dia tak selesa. Itu yang dia buat dia berpaling. Jadi siapa yang akan rasa tak selesa pada zaman itu ialah yang sangat-sangat selesa pada zaman ini. Maka buatlah diri kita pada zaman ini janganlah terlampau selesa sangat. Bahkan kita tahu ini banyak penipuannya, ini banyak tak betulnya, ini banyak kelirunya, ini banyak takutnya, ini banyak bagai-bagainya. Jangan pandang semua alhamdulillah, nikmat pada Allah, nikmat pada Allah Taala. Takut. Kalau nikmat tu apa? Nikmat bagi orang yang layak tu namanya nikmat. Bagi orang yang tak layak tu namanya istidraj. Apalagi kalau kita salah gunakan nikmat. Allah bimbang, bimbang, naudzubillah min zalik ya. Maka orang yang sangat selesa pada zaman ini akan sangat tak selesa pada zaman itu. Dia tuntut kalau boleh Mahdi nak kembalikan macam zaman ini. Sebab itu kita sebut era tadi semua ya. Paling-paling tidak macam zaman era sekarang ini. Jadi tak ada. Sebab itu dari sekarang kita kena faham ya. Dalam kehidupan kita apa yang mesti ada. Apa yang bagus kalau ada pakai. Apa yang ada pulanya tak perlu ada. Ada pulanya yang tak boleh ada. Sekarang ini kita dah pasangkan gitu. Jadi ada tak adanya sama belaka. Yang paling bagus sekali kalau dalam zaman sekarang kini pun kita dah tak ada lain kecuali Allah Ta'ala saja yang ada. Itu yang sebagusnya.
Jadi zaman sampai bila-bila pun ada ke tak ada, hanya Allah Ta'ala saja ada. Tak ada ke pun hanya Allah Ta'ala saja yang ada. Itu yang sepatutnya. Itu kosongkan hati kecuali daripada mengingat Allah Ta'ala tu yang selamat. Kalau tidak pun paling-paling tidak kita tengok apa yang sekarang ini, kita kena tahu apa yang perlu ada, apa yang tak perlu ada, apa yang tak boleh ada, apa yang tak bagus ada. Yang perlu ada, yang tak boleh tak ada, iaitu apa? Iman. Syariat. Yang diorang tak kisah, tak ada iman pun tak kisah, iman rosak pun tak kisah. Benda-benda yang melemahkan iman dia pun tak kisah. Maksiat tunggang langgang siang malam pun tak kisah. Itu dia tak kisah, tuan bermakna dia tak kisah iman ada ke tak ada. Jadi dia buat maksiat, dia tak hargai, dia dapat keimanan. Tercabut tak tercabut, melayang tak melayang, dia tak kisah. Tak berzina orang berzina, ketika dia berzina dia beriman. Tidak mencuri orang mencuri, ketika dia mencuri dia beriman. Jadi dia tak kisah iman dia tu ada ke tak ada ke, dia bikin tepuk dada tanya selera, membujur lalu melintang patah. Semuanya begitu. Tak boleh tidak. Yang tak boleh tak ada iman. Tak boleh tak ada mesti junjung syarak. Nampak begitu begini tapi menyalahi syarak. Aku tak nak. Itu tak boleh tidak. Zaman Mahdi itu sangat ada. Jadi orang yang appreciate ini, menghargai ini, akan sangat-sangat menghargai demikian itu pada zaman Mahdi. Subhanallah, zaman Mahdi datang iman kita mantap. Alhamdulillah zaman Mahdi syariat. Orang yang tak umpamakan iman tak iman, syariat tak syariat, zaman Mahdi dia tak kisah. Dia ingatkan yang dipandang apa? Benda yang tak perlu ada, dia tengok tak ada, itu yang buat dia jadi risaunya dia. Dia tak tahu zaman Mahdi itu ada imannya, ada syariatnya. Itu yang penting sekali. Dia tak ada pentingkan sekarang, maka zaman itu dia rasa tak ada penting juga. Allah, dia tak pandang itu satu kepentingan. Dan kita kena tengok sekarang ni apa yang patut ada, apa yang tak ada, terkisah tak ada. Seperti segala kemudahan, pamannya lah ya. Segala kemudahan lah. Macam kita tengok kat Mekah tu, tangga bergerak, lampu cantik-cantik. Macam sekarang lah ni, kalau kat tempat kita ni kipas lah, lampu begini semua tu. Ada pakailah, Alhamdulillah. Ada bagus. Tapi tak semestinya ada. Tak ada pun aku tak kisah, aku boleh survive. Kalau kat Mekah tu kita tengok orang tuang zam-zam, balang-balang zam-zam tu semua tu, apa tempayan-tempayan zam-zam tu, ada minum lah. Tak ada. Kalau nanti zaman itu nanti tengok apa ni, Mahdi punya takbir, lampu pun tak ada, tangga bergerak pun tak jalan, zam-zam pun tak ada isi. Itu mesti ada ke? Itu tak mesti ada. Jadi kau tak perlu. Ada, hargai, pakai, Alhamdulillah. Tak ada menjejas. Pokoknya akidah ada, syariat ada. Begitu. Dan tak perlu ada segala shopping, segala baju mewah-mewah tu tak perlu ada. Tak boleh ada maksiat. Tapi orang yang maksiat mesti ada, tak boleh tidak. Kau tak dapat dia menggeletor. Yang benda-benda tak perlu ada pun pada dia mesti ada kelengkapan ni, mesti ada peralatan ini semua. Dan yang benda mesti ada, dia tak hiraukan ada tak ada. Iman dan syariat dan akhlak, dia tak kisah tu ada. Oh, payah orang ini nak selesa bawa Mahdi nanti. Nanti pada ketika itu dah nak dikembalikan kepada asal. Yang hanya perlu ada saja ada, yang tak ada tak ada. Dan nak kiamat lah. Zaman Mahdi tu datang dan nak kiamat, jangan kata ada ke tak ada, gunung ganang semua dah nak dicabut oleh Allah Taala. Bulan bintang dah nak dipetik oleh Allah Taala. Kita nakkan tangga bergerak kita nakkan shopping center kita ada berlampu, kita nakkan kapet kita bertebal, kita nakkan apa, ikan goreng, nak apa semua. Dah nak kiamat lah. Jadi kita kena tengok apa yang perlu ada, apa yang tidak ada kita kena jaga. Kalau tidak, tak boleh. Jadi kita nak zaman itu sekarang ini, jangan terlampau menikmati sangat. Sekarang ini dah boleh mengisi hati kita hanya dengan Allah saja dan mula mengurangkan yang lain. Top priority kita tak boleh tidak, mesti ada iman, mesti junjung syariat. Itu tak boleh tidak. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan hati kita dapat sedemikian. Jadi nanti apabila Mahdi datang, dia akan kembalikan kepada kebenaran balik semula. Dan kita tak menghargai nanti. Kita bilang, pasal apa ni zaman Mahdi kipas pun tak bergerak. Apa ni zaman Mahdi pasar pun tak ada. Apa ni zaman Mahdi makan pun setakat ikan kering saja, tak ada makan itu semua. Zaman Nabi ada ikan kering. Zaman Nabi ada kipas angin. Janji ada iman. Ketika itu dah ibarat orang dah sekatul maut tau. Kalau Mahdi dah keluar tu, dah ibarat umur dunia dah mula nazak, dah mula ditarik oleh Allah Ta'ala. Dan last moment, matahari terbit daripada barat saja, ibarat umur dunia dah ibarat umur manusia dah sampai ke kerongkongan. Ketika itu taubat dah tak diterima lagi. Ketika itu, kalau kita orang dah sangat genting itu, masih ingat nak makan itu, nak makan ini, nak kesana kemari, tidak kan? Kita kena sedar dan waktunya dah dekat. Waktunya dah dekat sekali ya, waktunya dah dekat. Berapa dekat? Mungkin 300 tahun. Pohon dekat. Mungkin 200 tahun. Mungkin 2 bulan. Mungkin 2 hari. Wallahu alam. Pokoknya dekat.
Pokoknya dekat, pokoknya dekat ya. Dan nak kena siap-siap, nak kena jaga-jaga senantiasa. Makin banyak akhir zaman, makin tipu daya makin banyak. Yang tertipu siapa? Diri kita dan hati kita. Maka kena alert senantiasa ya. Baik. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama